Hello, assalamualaikum. It's 6:15 here in Parramatta City of New South Wales, Australia. Dan saya hari ini saya nak rekod satu lagi lagu yang saya dah lama peram tapi saya memang tak pernah rekod secara audio ataupun video. So yeah, this would probably be the first time you're ever going to hear it. Tajuk dia Surreal and it's a happy song. Very unusual of me, I know. Okay. Dah lama gila tak main lagu tu, ada second sound sikit. Bye bye.